Ada nama di sana. Bapa nama Fajruddin Khan yang di situ. Daughter number 64, mother saya Islam yang kerana mana. Saya baca. Dan saya training se, training complete dia. Dengan regular training center se. Dan saya complete ke training. Sir, mari sir, pada ini kerana ini. Saya di sana pas side saya.